TV KPM. Halo, assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses. SPM 2021 bersama dengan saya host anda hari ini Wani Kerry. Apa khabar anda semua di rumah? Wani doakan agar anda semua sehat-sehat belaka kerana apa? Kita masih lagi belum menang dalam menangani kes COVID-19 ini. Jadi perlulah kita bersama-sama menjadi rakyat yang bertanggungjawab demi memutuskan rantaian ini. Bagaimana caranya? Sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Dan ingat, jika tiada urusan penting jangan keluar rumah. Okey untuk subjek kita hari ini semestinya antara salah satu subjek kegemaran wani iaitu subjek bahasa Melayu. Antara satu subjek yang teras perlu diskor oleh setiap murid. Ha, jadi inilah dia bahasa ibunda kita, bahasa Melayu. Jadi kalau anda nak tahu kita akan belajar apa hari ini mari kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. itu dia merupakan guru cemerlang bahasa Melayu dari tahun 2008 hingga 2016 dan mempunyai pengalaman selama 21 tahun dalam mengajar subjek ini. Jadi jom kita bawakan ke studio bersama dengan kita Cikgu Nur Azrina. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Assalamualaikum. Apa khabar baik ya? Sehat Bagus. Cikgu ya? Alhamdulillah. Sehat Okey, cikgu selamat datang ke Studio Sukses dan ini merupakan kali pertama kita bersua dan special sikit hari ini. Cikgu merupakan antara uh, jemputan yang dapat melihat kita punya uh, hiasan studio sangat lain daripada lain kerana kita dah nak menyambut bulan kemerdekaan, dah nak tiba dah pun hari kemerdekaan. Jadi inilah je kita ambil semangat dari awal cikgu. Cikgu macam mana semangat tak hari ya, ini? Ya memang bersemangat ya, kira saya ni bertuah lawan ni ya. Ya yeah, betul. Okey, cikgu sebelum kita nak tahu apa yang uh, topik tu sekolah cikgu pilih hari ini. Seperti biasa, Wani akan menjemput guru kita untuk pergi ke meja istimewa di sebelah sini untuk kita sama-sama membuat sanitasi tangan sebagai langkah pencegahan awal. Jadi cikgu boleh pakai dulu. Okey, terima kasih Wani ya. Meja istimewa Wani ya. Ya. Yeah. Okay. <laughs> Wani panggil dia meja istimewa. Ah, Okey. Lepas tu Wani pula pakai. Okay, Kemudian kita dah jaga SOP di sini dan kita akan kekal memakai pelitup muka selama rancangan ini berlangsung ya Cikgu. Alright, untuk hari ini sebelum Wani nak tanya Cikgu topik, ah biar rahsia dulu. Wani nak bawakan bersama dengan kita murid-murid dari dua sekolah yang berbeza, seramai enam orang. Jadi jom kita bawakan ke studio bersama dengan kita hari ini. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar semua murid-murid? Ah, buka mic tu. Kak Wani nak juga dengar suara awak semua. Kalau baik, Kak. Ah, barulah dapat dengar semangat mereka tu, Cikgu. Jadi, jom kita nak berkenalan dengan mereka. Ada dari SMK Damansara Utama Petaling Jaya Selangor dan MRSM Tun Ghaffar Babal, Jasin Melaka. Jadi, kita mulakan dengan Victor. Bagi tahu nama, sekolah dan juga cita-cita anda. Dipersilakan. Selamat sejahtera semua, saya Witte Ngor Jensen dari SMK Damansara Utama dan cita-cita saya uh, menjadi seorang ekonomis. Ekonomis, wow! Hebat! Baik, seterusnya kita ada Ilhan. Uh, salam sejahtera semua, nama saya Ilhan Bin Azlan dari Sekolah SMK Damansara Utama dan cita-cita saya ingin menjadi seorang jurutera elektrik. Wow, itu dia jurutera. Hebat juga. Seterusnya kita ada Nur Liana. Selamat sejahtera semua. Nama saya Nuriana Akila binti Zainurin daripada SMK Damansara Utama dan cita-cita saya adalah untuk menjadi doktor kanak-kanak. Doktor kanak-kanak. Okey, seterusnya keempat kita ada Raja Nur Aiman. Selamat sejahtera semua. Nama saya Raja Nur Aiman Zufi dari SMK Damansara Utama dan cita-cita saya ingin menjadi seorang pemain golf. Wow, ini nak jadi seorang atlet ni. Okey, baik. Sama-sama kita doakan. Seterusnya kita ada Arsen Mark. Silakan. Salam sejahtera semua. Nama saya Arsen Mark Mutusami dari SMK Damansara Utama. Cita-cita saya nak jadi seorang saintis roket. Saintis. Wow, nampaknya semua ada cita-cita yang berbeza di sini dan akhir sekali kita nak dengarkan daripada Marsha. Salam sejahtera semua. Saya Marsha Arisa dari MRSM Tun Gafa Baba dan cita-cita saya menjadi seorang peguam. Wow, cita-cita kita samalah sama lah Marsha. Sama-sama Kak Wani doakan untuk anda berjaya. Okey, kita dah berkenalan dengan enam murid di sini dan sekarang ini kita nak saksikan dululah pandangan calon SPM mengenai subjek bahasa Melayu. Mari kita dengarkan. Didik TV KPM Mata pelajaran Bahasa Melayu merupakan mata pelajaran yang banyak membuka minda saya tentang isu-isu semasa terutamanya sewaktu saya menulis karangan. Saya dapat mengaitkan isu-isu semasa yang saya baca ke dalam penulisan saya. Malahan saya juga dapat meluaskan pengetahuan saya serta menambahkan lebih banyak kosa kata saya sewaktu menulis karangan. Oleh itu, saya perlu memastikan binaan karangan yang saya hasilkan menarik dan mempunyai kesatuan idea antara satu sama lain. Bermula daripada binaan pendahuluan, binaan isi sehinggalah binaan penutup karangan. Saya juga sangat berharap saya akan dapat menghasilkan karangan yang baik sewaktu peperiksaan SPM nanti dan seterusnya memperoleh keputusan yang cemerlang. Subjek Bahasa Melayu merupakan antara subjek kegemaran saya sejak di bangku sekolah rendah lagi. Kertas satu Bahasa Melayu penulisan karangan memerlukan latihan dan bimbingan berterusan. Hal ini dikatakan kerana karangan memperuntukkan markah yang tinggi, terutamanya karangan bahagian B. Sehubungan dengan itu, saya perlu mempelajari teknik-teknik penulisan karangan agar saya dapat menghasilkan karangan yang cemelang seterusnya memenuhi kriteria penulisan karangan cemerlang SPM. Saya juga akan sentiasa membaca bahan-bahan ilmiah agar saya terdedah dengan pelbagai gaya penulisan seperti berita, rencana dan cerpen untuk membantu saya menghasilkan karangan yang mantap. Karangan merupakan antara bahagian yang paling membutuhkan saya apabila menjawab soalan peperiksaan bahasa Melayu perkara yang sering menjadi masalah saya adalah untuk melakukan pendahuluan karangan agak sukar bagi saya memasangkan pendahuluan yang cemerlang sehingga kadang-kadang mengganggu keseluruhan karangan saya oleh itu, saya perlu memastikan bahawa saya dapat mempelajari teknik-teknik yang berkesan bermula dengan teknik penulisan pendahuluan karangan saya yakin seandainya saya dapat menguasai cara menghasilkan pendahuluan karangan seterusnya perangkat isi dan perangkat penutup dengan baik tapi saya akan saya pendapat saya dalam bentuk penulisan yang lebih tersebut. Didik TV KPM itu dia kita dah dengarkan pelbagai pandangan calon SPM ada yang kata aa, karangan ni bahagian yang paling mereka gemari ada yang kata karangan ni antara bahagian yang membimbangkan untuk mereka jadi kita nak tanya cikgu sendirilah untuk topik kita hari ini cikgu telah memilih tajuk penulisan karangan dan pendahuluan jadi mungkin cikgu boleh beritahu objektif pembelajaran kita hari ini dan mengapa penting untuk murid-murid kuasai bahagian ini cikgu baiklah saya berpantun dulu ni boleh ya? Boleh cikgu, kita silakan. Kita apa yang kita nak belajar pada hari ini. Tapi saya tengok kertas lah ni ya. Ah, ha, boleh, tak ada masalah. Ya, kita rangkap yang pertama. Masa senggang, bacalah buku. Luas pengetahuan, jadi pedoman. Tema sembilan, sayangi Malaysia ku. Begitulah tajuk, menjadi pilihan ya. Rangkap yang kedua pula ni ya. Ya. Yeah. Jiran muafakat, membawa berkat. Dikaitkan pula dengan pendahuluan Buka minda, jangan disekat Petua muda, cikgu kongsikan ya Jadi hari ini kita akan sama-samalah melihat tema 9 Sayangi Malaysia Ku Dan cara-cara untuk kita menghasilkan pendahuluan karangan wanita yang mudah Tetapi jelas dan terarah pada kehendak soalan Okey mari wanita kita ikuti pembelajaran kita pada hari ini Mari cikgu Okey, katanya cikgu ada menyediakan lagu tema kebangsaan ya cikgu? Ya, Wani. Okey. Okey. Jadi sebelum kita mulakanlah pembelajaran kita pada hari ini, cikgu nak dengarkan ya sedutan lagu ya. Mm -mm. Jadi cikgu harap ya dan murid-murid semua dapat mendengar ya lagu ni dengan baik sekali menghayati liriknya lagu ni ya. Oh wow. Okay. Mari, Mari kita, kita dengarkan, dengarkan ya. Ya satu tulala la pam tujuh. Hormat atas kalian. Kalau ada bendera boleh angkat macam ni tegak. Pertahankan okay. tanah airku. Oh, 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 oh. Impianku. Okey, murid atas kalian angkat aku tangan aku macam ni. Satu semangat. Nampaknya ha, kita, kita, kan kan kita kan ni bersemangat nak ya. sama kebekaan. Semua yes. demi negara selamanya kita merdeka. dia lagu tema kebangsaan 2018. Wow, cikgu ini pertama kali saya mengendalikan sukses SPM yang orang kata ada iringan lagu bersama dengan kita. Jadi, orang nak tanya, murid atas salian dapat tak semangat untuk belajar subjek BM hari ini? Ha, kalau ada semangat, tunjuk thumbs up macam ni depan kamera. Okey bagus tapi simpan dulu semangat anda kerana apa? Sekarang ini kita nak berehat seketika dan kita akan sambung pembelajaran kita selepas ini hanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini Bahasa Melayu bersama dengan Cikgu Nur Azrina Muhammad dari SMK Damansara Utama Petaling Jaya Selangor. Okey, baik. Jadi tadi kita dah sama-sama mendengarkan lagu tema kebangsaan 2018 dan sekarang ini kalau anda di rumah sudah bersedia, murid di atas talian sudah bersedia kerana mereka dah ada dapat semangat lepas mendengarkan lagu tadi dan sekarang ni Cikgu, Cikgu sudah bersedia ke belum? sudah Wani. ya. Alright, jadi jom kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini. Ini persilakan Okey, terima kasih Wani. ya. Okey, baiklah murid-murid ya. Tadi kita ada dengar ya, lagu tu ialah lagu Sayangi Malaysia Ku ya. Jadi berdasarkan lagu tadi, siapa yang boleh nyatakan pandangan ataupun apakah perasaan kamu semua ya apabila kamu mendengar baik-baik lirik lagu itu tadi ya. Siapa yang boleh berikan pandangan? Siapa yang nak berikan pandangan? Saya, ya. Victor, silakan. Okay. Uh, berdasarkan lagu tadi saya, saya sebenarnya rasa sangat bertuah sebab lahir di Malaysia, negara yang bebas dan merdeka dan kita juga dapat hidup dalam keadaan yang aman dan damai ke, walaupun kita masyarakat berbilang kaum. Ya. Yeah. Okey, ya yeah, Victor Wani dan semua ya, memang Wani, ya kita ni sangat bertuah. Mm -hmm. Lahir ya di bumi Malaysia ni ya. Ya, yeah, bagus Victor. Okay. Ada lagi yang ingin tambah? Saya, cikgu. Okey, Marsha. Uh, apabila mendengar lagu tersebut, secara tidak langsung dapat menyemarakkan semangat patriotik yang tinggi dan mendalam dalam diri saya. Saya bangga, cikgu, menjadi anak Malaysia dan dilahirkan di Malaysia. Ya, itu dia semangat patriotisma yang membara dalam diri itu, cikgu. Ya, ya, semoga semangat patriotik yang ada dalam diri Marsha ni ya. ya, kita harapkan akan tetap kekal subur ya sampai bila-bila. Murid-murid lain pun bolehlah contohi Masya ya. Betul. Okey, ada pandangan yang lain seterusnya? Siapa pula nak berikan saya pandangan? Okey, Ilhan. Ilhan. Okey, sebenarnya apabila cikgu mainkan lagu tadi, saya teringat suasana menyambut hari kemerdekaan. Sebab sebelum ni, ibu bapa saya akan membawa kami sekeluarga ke dataran merdeka ataupun Putrajaya untuk sama-sama meraihkan hari ini. Saya berharap saya akan dapat merasai suasana sebegitu lagi kerana dapat melihat rakyat Malaysia yang pelbagai kaum akan bersama-sama menyambut hari kemerdekaan. Secara tidak langsung kita akan menyuburkan rasa cinta saya terhadap negara cikgu. Hmm, okay, wow. ya sebenarnya memang ya Wani ya. Uh -huh. Kalau kita dapat sama-sama menyaksikan ataupun menyertai sambutan hari kemerdekaan memang satu pengalaman yang tidak boleh kita lupakan ya. Bagaimana dengan Wani ya? Wani pernah tak menyertai ataupun menyambut mana-manalah sambutan hari kemerdekaan Wani? Pernah cikgu, sebenarnya sebelum adanya pandemik COVID-19 ini, setiap tahun kalau tibanya hari kemerdekaan, semestinya kita akan sambut di sekolah dengan sangat meriah dan selain itu akan ada orang kunjungan untuk membuat persembahan di hari kemerdekaan. Jadi itu yang sebenarnya menyemarakkan lagi semangat kemerdekaan dalam diri itu cikgu. Bukan ya, hanya bukan hanya bila kita berada di sekolah, tapi habis sekolah pun rasa semangat patriotisme itu masih tinggi. Ya, semangat patriotisme itu akan tetap kekal ni kan dalam diri kita wak ni ya. Betul. Okey, cikgu nampak macam ada juga yang nak beri pandangan seterusnya. Okey, pandangan keempat. Siapa? Siapa nak beri pandangan boleh? Arson, boleh. Apabila lihat rakan-rakan saya semangat, saya pun teruja cikgu. Okey, boleh ah, Arson. Ha itu je yang dia nak tambah. Okey, yeah. bagus. Nampaknya dia sangat teruja. Bagus Arson. <laughs> Okey cikgu, jadi kita dah dengarkan empat pandangan mereka di sini Jadi jom, tak perlu meninggalkan masa okay. Mari kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini cikgu Boleh persilakan. Okey, okay, baiklah ya Tadi Arasan kata Arasan nak berikan pandangan dia Cikgu rasa Arasan belum lagi kot beri pandangan Arasan tadi Arasan sudah cikgu, boleh, boleh. katanya dia teruja Dia ada pandangan lain, ada tak pandangan lain? Sebab cikgu nampak macam Arasan nak berikan pandangan yang seterusnya lagi awal ni Ada lagi. cikgu ha. Okey, silakan Arasan lagu ini saya rasa dia sebenarnya dapat meningkat semangat cinta akan negara dalam kalangan rakyat Malaysia lah. Begitu juga dengan saya juga. Sebab saya lihat kalangan rakyat Malaysia ni dapat hidup bersatu padu walaupun rakyatnya berbilang bangsa. Jadi saya rasa lagu lagu ni sangat penting jugalah sebab dia main peranan yang agak penting. Dan dia peranannya untuk menyuntik semangat saya akan dalam negara. Ya, yeah, panjang pandangannya sebenarnya ah, cikgu. Yeah. Cuma terpotong tadi. Pasal saya dapat dia <laughs> macam nak bercakap kan? Ya, yeah, mungkin ada sen uh. uh, gemuruh hari ni ya. Uh. Uh, nervous sikit. <laughs> tak apa. Okey, bagus ni ya. Mm -mm. Wanie ya, kalau kita lihat murid-murid saya ini penuh bersemangat ya. Betul. Okey, jadi semangat begini lah sebenarnya Wanie kita inginkan. Terutamanya dalam kalangan generasi muda ya. Mm -hmm. Dan peribahasa Melayu pun ada mengatakan pemuda harapan bangsa, pemudi tiang negara. Jadi kamu semua ni lah merupakan Palapis yang bakal ya memaju dan membangunkan negara. Oleh itu kamu perlu ada ya rasa sayang, rasa cinta terhadap negara ya. Okey baiklah kita lihat seterusnya. Okey, ya. cikgu tunjukkan sini lah baik baik kata ya. Okey jadi siapa boleh bacakan baik baik kata ni? Aphi lah. Cikgu. So, Okey, kita. Dengan cinta kami bina negara Teguh bersatu singkirkan sengketa Negara makmur hidup sejahtera okay, Terima kasih terima Akilah Terima kasih ya. Akilah ya. okay, Penuh pengintonasi nasi, ya, Wani Betul okay, Kita lihat walaupun Wani dengan tiga baris sahaja Tetapi mempunyai maksud yang cukup mendalam Cikgu nak tanyalah ya Apakah maksudnya baik-baik kata ni Raja, boleh tak Raja berikan jawapan? Apakah maksudnya Raja? Boleh, Cikgu. Tapi saya tak berapa pasti dengan jawapan saya. Okey, tak apa Raja. Cuba saja. Uh, saya rasa dengan adanya rasa sayang akan negara ini, negara kita akan makmur dan damai. Okey, hmm. terima kasih Raja. Cikgu, saya nak tambah sikit lagi boleh? Okey, sila Akhilah. Okay, negara Malaysia ni dapat dibina atas semangat bersatu padu tanpa persengketaan antara kaum. Hal ini secara tidak langsung dapat melahirkan negara yang makmur dan rakyat yang hidup sejahtera. Okeylah terima kasih hmm. Raja Dan Akilah. Jadi di sini mana cikgu simpulkanlah ya. Yeah. Apa yang dinyatakan oleh Raja Dan Akilah tu tadi ya. Kalau kita lihat di sini dengan adanya rasa cinta kita, rasa sayang kita ya terhadap negara, kita dapat membina sebuah negara yang rakyatnya bersatu padu. Walaupun kita sendiri tahu ni ya. Rakyat kita terdiri daripada pelbagai kaum ya. Tetapi kita dapat elakkan persengketaan. Kita dapat elakkan pergaduhan ya. Uh -huh. Sebuah negara yang makmur dapat kita bina. Dan kita sebagai rakyat sudah semestinya dapat hidup dalam keadaan yang aman dan sejahtera. Ya, Wani, ya? Yeah, betul. Okay. Ya Ilhan. Kenapa Ilhan dah angkat tangan uh, tu? Kenapa Ilhan? Uh, minta maaf cikgu Saya adakah semua ini bermula dengan rasa kasih sayang dan cinta terhadap negara kita okey ya ilhan ya semuanya bermula dengan rasa sayang dan cinta kita terhadap negara gara, ya okay, ya kalau kita lihat wahniat ya, dalam tema 9 buku teks tingkatan 4 terdapat pelbagai cara yang boleh kita nyatakan ya untuk melahirkan rasa sayang dan cinta kita terhadap negara ya okey cikgu beri contoh dululah aa uh, tajuk amalan hidup bermasyarakat. Okay, dalam amalan hidup bermasyarakat ni ada dinyatakan tentang hubungan antara kaum ya dan juga hubungan kejiranan. Agak-agaknya Wani ya murid-murid saya ni kenal tak jiran mereka uh -huh. Eh? Awak kenal tak jiran awak ya? Kenal, kenal cikgu. cikgu. Ya, Akilah kata kenal. Masya, masya saya kenal tak kenal tak? Cikgu. Tak kenal. Okey, hari ini kena berkenalan hmm. dengan jiran ya, Marsha. Inilah realitinya Wani kan mm -hmm. Ada yang kenal jiran Ada juga yang tak kenal jiran ya. Mm -hmm. Jadi macam uh, Kak Wani awak kata tadi Cikgu pun harap okay, Lepas ni awak bolehlah bertegur sapa dengan jiran Ataupun paling kurang Awak ukirkan ya, senyuman manis awak tu Apabila yeah. awak berjumpa dengan jiran. jiran Kan ada lagu yang kata apa Wani senyum ...masalah saya sini tak sedap ni nak menyanyi hmm. ni. Tak payah senyum. kata apa-apa kan. Selalu. Ha lu. Ha, ah macam tu. Ha, kan. Senyum tu pun sedekah ya. Dengan adanya hubungan yang baik dengan jiran pun sebenarnya awak dapat apa? Melahirkan, menunjukkan rasa cinta kita terhadap negara ya. Itu satu cara yang sangat mudah. Awak kenal jiran awak, awak apa? Awak bertegur sapa dengan jiran awak boleh lepas ni ya? Ya, yeah, boleh. Okay. Okey, standard pembelajaran kita pada hari ini ya kita akan uh, lihat pada 3.4.2 dan 2.3.3 ya okay, ini bahasa melayu kertas satu, cikgu terangkan sikit jauh ni ya uh -huh. okey terdapat dua bahagian dalam kertas bahasa melayu ya satu ni iaitu bahagian A dan bahagian B ya bahagian A memperuntukkan 30 markah Manakala bahagian B pula memperuntukkan 70 markah. Banyak yang markahnya Wan ni? Dua soalan, 100 markah ya. Okey, seterusnya bila kita nak menjawab soalan, kita mestilah tengok dulu arahan soalan yang macam mana ya. Hmm. Supaya kita tidak tersilap apabila menjawab ya. Okay, cikgu nak minta seorang tolong bacakan. Siapa yang boleh bantu cikgu untuk bacakan arahan soalan? Ada siapa, Apa nak bantu cikgu? okey, raja. Okey, okay, raja. Okay. Pilih salah satu daripada soalan di bawah dan tulis semua karangan yang panjangnya antara 350 hingga 500 kata berkat. Okey, ya. terima kasih raja ya. Okey, kita lihat ya semua arahan soalannya. Pilih satu daripada soalan di bawah. Ada berapa ya soalan semuanya? Dia kata pilih satu. Ada berapa ya soalannya? Empat, empat. empat Okey, ada empat soalan ya. Okey, kita dah lihat yang pertama, pilih satu. Okey, seterusnya, karangan awak mesti ditulis antara 350 hingga 500 patah perkataan. Tak boleh tulis lebih Wania sekarang ni hmm. daripada 500 patah perkataan. Kena akur ya pada jumlah yang telah ditetapkan. Okey, jadi kita tengok pula untuk tulis pendahuluan Berapa eh jumlah patah perkataannya? Oh macam lebih sukar ya eh, cikgu silibus baru ni. Ha, agak nak kata sukar pun taklah sukar mana tapi ini hmm. boleh membantu murid lah. Ya? Okey untuk pendahuluan pula lebih kuranglah 70 hingga 75 patah perkataan ya. Okey baiklah Wani ya. Tadi cikgu dah nyatakan ada soalan ni ada empat. Empat ni ada empat domain. Ya, hmm. sekarang diberikan domain ya. Jadi, siapa boleh nyatakan pada cikgu apa ya domainnya? Apa domain ha, tersebut? Saya, cikgu. Okey, Ilhan, apa dia empat domain tu? Tapi saya kurang pasti dengan jawapan saya, cikgu. Okey, tak apa. Nyatakan saja dahulu. Okey, uh, pertama sekali domain kerjaya uh, dan domain peribadi dan domain umum. Lagi satu saya kurang pasti, cikgu. Okey, hmm. ya. ada siapa boleh bantu Ilhan? Uh, cikgu saya cuba bantu Izan boleh? Okey okay, boleh Victor. Uh, tak silap saya cikgu empat domain tersebut. Domain peribadi, domain kerjaya, domain pendidikan dan domain awam cikgu bukan umum tadi. Okey hmm. betul tu ya. Yang Victor nyatakan cikgu ulang sekali lagi lah. Okay, domainnya ialah domain pendidikan, domain kerjaya, domain peribadi dan juga domain awam mewani ya. Okey bagus Victor. Hmm. Okey kita lihat pula ya ada terdapat pelbagai jenis pendahuluan ya, yang boleh kita gunakan apabila kita menulis karangan ya. Okey kita tanya dululah murid-murid kita apakah pendahuluan yang biasa mereka gunakan apabila menulis pendahuluan ni. Okey raja, apa pendahuluan yang biasa awak gunakan? Saya biasa tulis pendahuluan jenis pendapatan juga. Pendapatan. Pendapatan. pendapatan Bukan dia pendapat. Oh, ah, ya, yeah. agaknya Wani Raja dah tersasul <laughs> tadi tu yeah, Ya, mereka semua nampak uh, hari ni cikgu <laughs> yeah, pendapat Ya, pendapat yang Raja ya. Uh, pendapatan uh, tu uh, lain maksudnya Okey, baiklah Ilhad Ilhad nak jawab ke? Uh, cikgu dah nampak Ilhad Okey, okay, Ilhad Okey, uh, saya pun uh, sama seperti Raja tadi Pendahuluan jenis pendapat Tetapi kadang-kadang uh -huh. saya juga gunakan pendahuluan jenis suasana Contohnya dalam lagu yang cikgu mainkan tadi ada tersebut fakta 31 fakta sejarah 31 Ogos 1957. Saya ambil fakta tersebut lepas tu saya gabungkan dengan ayat suasana ketika menghadiri sambutan hari kemerdekaan dan lepas tu saya masukkan sedikit pendapat saya dalam pendahuluan karangan bagi soalan yang berkaitan dengan kebangsaan negara. Okeylah sebenarnya hmm. Okay. ya. Okey apa yang Ilhan tulis tadi bukan pendahuluan jenis suasana ya Ilhan ya tetapi ialah penaruan jenis gabungan kerana Ilhan menggabungkan fakta sejarah suasana dan juga pendapat ya okey seterusnya apa lagi penaruan yang biasa awak gunakan okey ya kita ha, cikgu nak tanya saya guna penaruan jenis apa sebab biasanya saya buat penaruan yang saya ingat ya yang, yang pada zaman-zaman ini, dewasa ini sering terpapar di dada-dada akhbar dia tengok. Okey, itu sebenarnya pendahuluan jenis pendapat ya Victor. Okey, uh -huh. kalau Wani lah waktu sekolah dahulu, apakah pendahuluan yang biasa Wani gunakan? Pendahuluan jenis apa Wani Eh? Um, kalau Wani ikut dia punya tajuk soalan itulah cikgu Selalunya Wani akan mulakan dengan memberikan definasi umum macam tu ha, Supaya lebih mudah lah sebenarnya okay. Tak terikat dengan satu Maksudnya nak panggil apa tu lah cikgu Maksudnya tak terikat dengan mana-mana lah Asalkan dia definasi umum Barulah Wani mulakan dengan karangan Wani seterusnya Okey Wani sebenarnya Memang terdapat eh, pelbagai jenis pendahuluan ya tapi kebanyakan murid kita ni suka ya, menulis pendahuluan jenis pendapat Wani ya. Mm -hmm. Tapi cikgu tunjukkanlah antara pendahuluan yang lain yang boleh digunakan ya. Okay, cikgu tunjuk di sini ada beberapa. Banyak sebenarnya ya. Jenis pendahuluan ni yang okay, antaranya ialah peribahasa ya. kita boleh gunakan peribahasa ada statistik ada gabungan ya dan juga definisi macam wani cakapkan tadi tu ya mm -hmm. okay ada juga pendahuluan jenis puisi dan lirik lagu sebab itulah tadi wani ya kenapa cikgu dengarkan lagu mm. kenapa cikgu berpantun pada awal tadi ya yeah. kerana itu juga merupakan pendahuluan ya jenis puisi dan juga lirik lagu ya ya yeah. okey baiklah Seterusnya kita lihat apakah ciri-ciri pendahuluan yang baik ya. Kita nak menulis pendahuluan, kita kena tahu dahululah apakah ciri-cirinya ya. Okay, pendahuluan ni kita boleh analogikan warninya seperti kepala kita. Mm -mm. Kepala yang mengawal struktur badan kita ya. Apabila kawalan tu dapat dilakukan dengan baik, maka sudah pastilah anggota badan kita juga dapat berfungsi dengan baik ya. Itu juga yang murid-murid ya. Kalau awak dapat menulis pendahuluan dengan baik, maka secara tidak langsung cikgu pasti ya binaan perenggan isi awak dan perenggan penutup awak juga akan dapat awak hasilkan dengan baik ya Betul. jadi awak tak perlu ambil masa yang lama untuk menulis pendahuluan ni mani ya mmh uh -huh. ini ialah ciri-ciri pendahuluan yang baik ya yang pertama cikgu bacakan di sini perlu tepat dengan kehendak soalan ya seterusnya Penggunaan bahasa juga kena tepat, kena jelas ya. Yang ketiga, mestilah awak nak tulis itu so ada perkaitan dengan isu yang hendak kita bincangkan ya. Dan yang keempat ini penting ya, tidak memasukkan isi karangan dalam pendahuluan ya. Jadi cikgu harap awak boleh ikutilah ciri-ciri pendahuluan yang baik apabila hendak menulis pendahuluan ya. Uh -huh. okay, kita lihat pula warna ya. Ada pelbagai teknik sebenarnya untuk kita menulis perenggan pendahuluan. Tapi hari ni wahni ya, dan murid-murid, cikgu nak kongsikan pendahuluan jenis akronim team jasmani ya. Apa itu agak-agaknya teknik team jas ni ya? Mari kita lihat ni apa itu team jas. Okey, T ni merujuk kepada tema ya ataupun fokus karangan. Ah itu ialah isu ya. Okey, M mengapa mengapa ataupun sebab isu itu berlaku. Okey, C kita berikan pula cadangan ya. Dan S ialah simpul. Hmm. Okey, jadi teknik ni kita kena kita perlu aplikasikanlah dalam menulis perenggan pendahuluan ni ya. Yeah. Tapi sebelum tu kita perlu lihat dulu stimulus. Hmm. Sekarang ni mereka dah diberikan stimulus ya terlebih dahulu, ya. Okay, baik cikgu, sebelum kita teruskan dengan stimulus, kita dah tahu teknik untuk membina perenggan. Jadi kita nak bagi apa uh, bagi mereka bersedia dululah cikgu okay, dengan boleh, macam Wani. mana nak jawab uh, berdasarkan stimulus dan sekarang ini Wani nak bagi mereka di rumah dan murid-murid atas talian untuk berehat seketika dan jangan ke mana-mana kerana selepas ini anda akan bersama dengan saya Wani Carry dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini Bahasa Melayu khususnya penulisan karangan pendahuluan. Masih lagi bersama dengan Cikgu Nur Azrina Muhammad dari SMK Damansara Utama Petaling Jaya Selangor dan bersama kita enam murid dari dua sekolah yang berbeza. Jadi murid-murid semua masih bersemangat ke tidak tu? Ha, ah kalau semangat sila tunjuk thumbs up dengan senyuman paling lebar anda semua. Alright, jadi jom kita teruskan dengan mengetahui stimulus pendahuluan cikgu. Okay, Silakan. Okey, Wani ya. Ini stimulusnya Wani ya. Okey, siapa boleh bacakan dulu Kita bacakan dulu Wani, ya Wani stimulus ni. Siapa boleh. yang boleh bacakan stimulus ni? Marsha. Saya cikgu. Okey, Marsha. Uh, hubungan yang baik dengan jiran amalah penting dalam kehidupan bagi mereka yang tinggal jauh di perantauan. Jiranlah menjadi pengganti keluarga. Mereka lah yang menjadi tempat kita mengadu dan meminta pertolongan. Namun sekarang, atas kesibukan kerja hubungan sesama jiran semakin regang. Malah ada sekelintir golongan yang langsung tidak mengenali jiran sebuah rumah. Marilah kita ubah semula cara hidup dan mula menyantuni jiran. Petikan di atas menunjukkan kepentingan-kepentingan hidup berjiran dan situasi kejiranan yang berlaku pada masa sekarang. Jelaskan aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan untuk mempererat hubungan kejiranan. <laughs> Baik. Terima kasih Mashah. Okey, simulasi ni ya, awak kena fahami betul-betul ya baru mudah untuk kita menulis uh, karangan ya. Okey, kita lihatlah berdasarkan teknik cas kita tu tadi, apa tema ya dalam simulasi ni? Siapa nak berikan apakah temanya ya? Akilah, apakah temanya? Ah, uh, tema dia hubungan yang baik dengan jiran atau jiran sahaja cikgu. Saya keliru. Okey, Akilah mm -hmm. keliru. Tak apa Akilah ya. Kalau di sini kita lihat fokus kerangan kita ialah jiran ni akilah ya. Jadi kita katakan temanya ialah jiran akilah ya. Mm -hmm. Ya okay, apakah pula isunya di sini ya? Apa isu dia? Siapa boleh berikan okay, jawapan? Okey, Hasan. Nah, rasa cikgu isu kita ambil terus dari petikan hubungan sesama jiran semakin renggang dan segelintir golongan yang langsung tidak mengenali jiran sebelah rumah. Okey, hmm. Arasan. ni ya, betul lah. Ya, jawapan alasan tu bagus. Alasan okay. berikan dua terus ya. Ha, Isunya. Bagus, ha, hubungan sesama jiran yang semakin renggang dan golongan yang langsung tidak mengenali jiran sebelah rumah. Okey, kita lihat pula pada mengapa. Mengapa ya, isu ini berlaku? Mengapa? Oh, Ilhan. Saya juga. Okey, Ilhan. Ah uh... Uh, mengapa isu ini berlaku saya rasa disebabkan kesibukan bekerja Betul tak cikgu? Okey betul Ihan hmm. Tepat sekali ya kerana kesibukan kerja, kerja. Okay. Bagus Seterusnya kita lihat pula cadangan Siapa yang nak berikan cadangan ni? Raja Okey Raja. Raja Saya rasa kita boleh adakan aktiviti seperti royong dan rumah terbuka Okey, terima kasih Raja mm -hmm. tapi maaf Raja ya, jawapan Raja kurang tepat ya. Ah, apa ha, apa jawapan yang tepat ni tu, okay, Cikgu? Ya? Sebab Raja dia tak boleh masukkan ya contoh isi ataupun isi dalam pendahuluan ya. Ha, ah, Victor. Ha, ah, okey Victor nak bantu Raja. Okey, boleh Victor. Victor. Ha, uh, Cikgu, kalau saya ambil terus saya simbilkan ke tu? Guna yang ayat terakhir tu. Kita ubah semula cara hidup dengan mula menyantuni jiran. Hmm. Okey, tak ada masalah Victor. Victor boleh ambil saja ya. Kita ubah semula cara hidup dan mula menyantuni jiran ya kita ya. Okay, seterusnya kita pergi pula kepada simpul. Apa simpulnya di sini ya? Okey. Arsen. Arsen nak jawab saya boleh ya. Cik. Ayat simpulnya kalau saya tak silap, kita ambil juga terus dari petikan ayat yang akhir tu. Aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan untuk mempererat hubungan kejiranan. Okey, mm -hmm. betul tu ya. Rasanya Biasanya untuk simpul kita ambil terus dewani ya daripada arahan soalan ataupun kehendak soalan ya aktiviti-aktiviti dan juga mempererat hubungan kejiranan ya. Hmm, Kenapa cikgu semua diambil dari stimulus? Macam ha, mana kalau mereka gunakan apa orang kata uh, idea mereka sendiri? Tak ada masalah sebenarnya. Boleh. boleh. Cuma stimulus ni boleh membantu mereka ya mm -hmm. untuk memudahkan lagi penulisan mereka wahni ya. Okey baik. Okey, kita dah isikanlah ya Betak-betak timcas ni dengan rangkai-rangkai kata yang sesuai ya. Sekarang kita cuba lihat pula bagaimana cara kita nak bina ayat supaya kita dapat membentuk pendahuluan yang mudah dan jelas untuk kita fahami ya. Mm -hmm. okay, siapa nak bina ayat tema dahulu ya? Bina Mereka. ayat untuk tema hmm. Akilah. Ya Akilah nak bina okay. ayat tema. Okey, boleh Akilah peribahasa jiran sepakat membawa berkat merupakan peribahasa Melayu yang perlu diamalkan. Okey Akila. Eh uh, cikgu. Okey. Ya, ayat Akila. macam tergantung. Kalau saya tambah sikit boleh? Okey okay, boleh cuba. Okey cuba ah. Arsan. Saya tambah bagi mengukuhkan semangat kejiranan supaya dapat melahirkan masyarakat yang harmoni. Hmm. Okey okey baiklah ya Akila dan Arsan. Ya sebenarnya memang Akila ya kalau ayat tema kita jangan tulis terlalu ringkas sehingga kita tak faham apa maksud yang hendak disampaikan ya. Mm -hmm. Jadi cikgu gabungkanlah ayat akilah dan juga ayat alasan ya seperti ini. Kejiranan okay, sepakat bawa berkat merupakan amalan yang dapat mengukuhkan semangat kejiranan untuk melahirkan masyarakat yang harmoni ya. Ya. Yeah. Okey, kita okay. lihat pula siapa pula nak bina ayat tema yang kedua eh. Ya? Okey, ayat tema saya, kedua. Saya, cikgu. Masha. Okey, Masha. Okay, so uh, uh, jiran ialah orang yang tinggal di sekeliling dan di sebelah rumah. Okey, Masha. Kenapa Masha mulakan ayat tema Masha dengan menyatakan maksud Masha? Sebab saya mula, selalu mulakan pendahuluan dengan maksud perkataan, cikgu. Bolehkah? Boleh ke? Mm Boleh. -hmm. Inilah dia katakan ya, pendahuluan jenis definisi. Mm -hmm. Tetapi Masha... Masya perlu nyatakan maksud tu dengan lebih jelas ya Masya ya. Apa maksud jiran tu kita nyatakan dengan lebih jelas ya. Seperti contoh yang cikgu tunjukkan di sini lah. Jiran ialah orang yang tinggal di sekeliling rumah. Iaitu di sebelah, di hadapan dan juga di belakang rumah kita. Sekiranya tinggal di satu taman atau di sebuah kampung yang sama. Mereka akan dikenali sebagai jiran tetangga kita. Nampak lebih lengkap ni kan? Kalau ayat begini. Okey, seterusnya kita... Cikgu. Ya. Yeah. Saya nak tanya. Okey, ya, boleh Akila. Um, jadi pendahuluan yang saya dah arisan bina tadi tu jenis peribahasa ke sebab kami masukkan peribahasa? Ah, ya, Akila. Ya. Itu ialah pendahuluan jenis peribahasa. Ya. Mm Seterusnya -hmm. kita lihat pula ya, pada ayat tema yang ketiga. Siapa nak bina ayat tema yang ketiga? Victor. Jadi nak cuba boleh? Okey, boleh Victor ayat saya ini semangat kejianan merupakan amalan mulia yang dituntut oleh semua agama. Semangat ini perlulah diamalkan dalam kalangan masyarakat agar perpaduan dapat diwujudkan dia. Okey, saya suka sebenarnya ayat Victor ni nampak lengkap ya. Mm, -mm. Okey, kalau Wani tengoklah ayat yang dibina oleh Victor ni merupakan pendaluan jenis siapa ya Wani? Hmm. Saya nampak di sini mungkin sama ada uh, pendapat ataupun definisi. Okey, lebih tepatnya di sini Wani ialah pendapat, Wani, pendapat. ya Wani ya? Pendapat. Okey, mengapa agaknya kita nyatakan penaluan ini jenis pendapat? Ada tak murid-murid kita boleh bantu? Masya. Masya. Okay, mengapa Masya. Masya? Saya rasa sebab Victor memberitahu tentang semangat kejiranan yang perlu diamalkan. Okey, sebenarnya Wani sebab Victor menyatakan apa pendapat dia tentang semangat kejiranan ni Wani ya? Okey, seterusnya kita lihat pula lah pada ayat isu ya. Okay, siapa nak beri idea tentang ayat isu ni? Isu? Ha. Isu pertama ya cikgu? Ha. Maksudnya saya minta tanya dulu hey, dulu ayat isu. Ada yang siapa yang nak bina okay. dulu ayat isu ya? Raja. Okay, uh, saya baca ayat saya. Hubungan sama jiran semakin renggang sehingga ada jiran yang tidak mengenali jiran sebelah rumah. Okey tu okay. ayat raja ya. Tapi cikgu tunjukkan dululah ayat isu saya ya. Boleh. Okey ayat isu yang pertama, okay, di Malaysia hubungan sama jiran didapati semakin renggang terutamanya di bandar-bandar. Okey ayat keduanya pula di bandar terdapat segelintir golongan yang langsung ya tidak mengenali jiran sebelah rumah mereka walaupun telah lama hidup berjiran. Jadi berdasarkan dua ayat isu ni, cikgu nak tanya rajalah sekali lagi. Ayat isu mana yang Raja rasa lebih menarik? Ayat isu yeah. satu atau ayat isu dua ni Raja? Hmm, Bagi saya, ayat isu satu tu lagi senang. Tapi ayat yang kedua pula saya tengok lagi jelas. Sebab sepatutnya apabila kita dah hidup berjiran dengan masa yang lama, kita akan lebih mengendali jiran kita lah. Kalau macam tu, saya pilih ayat nombor dua lah cikgu. Okey, Raja hmm. nak pilih ayat dua ya. Sebenarnya dua-dua ayat isu ni, Tepat, betul ya. Boleh kita gunakan ya. Mm -mm. Kerana kalau kita lihat untuk ayat isu, kita perlu nyatakan di mana isu itu berlaku ya. Di sini, di bandar. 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 Okey, ayat yang kedua pun sama. Jadi, ya. nyatakan di bandar, bandar ya. Ayat isu ni ya. Okey, di bandar. Tapi sebab ayat isu yang Raja bina tadi, di, uh, Raja nyatakan secara umum kan? Ya. Yeah. Raja tak nyatakan di mana isu itu ber? Laku ya Raja ya. Hmm. Jadi kita perlu nyatakanlah isu itu berlaku di mana ya. Okay, baiklah kita lihat pula ya Wani, ya. Ayat mengapa. Siapa ya nak bina ayat mengapa ni? Mengapa? Saya nak bina boleh? Victor. Okay, silakan. Boleh Victor. Uh, kesibukan kerja menjadikan masyarakat hari ini tidak mempunyai hubungan yang baik dengan diri dan membedayakan uh, hidup bagai enau dalam luka melepaskan pucuk masing-masing juga. -masing. Okey, hmm. baiklah kita tunjukkan dululah ayat kita ya. Okey, seterusnya ada siapa pula nak bina ayat yang kedua? Marsha. Okey, Marsha. Marsha, sila unmute mikrofon Marsha. Okay. Uh, saya nak jawab cikgu. Okey boleh Mashya. Saya rasa saya ingin tambah penanda wacana kepada um, ayat Victor, um, hal ini dikatakan demikian kerana kesibukan kerja menjadikan masyarakat suka memupuk hubungan yang baik dengan jiran. Okay, uh, Masya Mashya huh? dia nak tambah penanda wacana eh. Ya. Yeah. Okey jadi ya uh, murid-murid berdasarkan ayat yang dibina oleh Victor dan Masya ni kamu semua rasa adakah ayat mereka ni memenuhi akronim mengapa ni? Okay, ada tak siapa nak beri pandangan. Akila. Cik okay, Akila. cikgu. Um bagi saya kedua-dua ayat tu betul untuk contoh mengapa sebab ayat pertama menyatakan sebab kesibukan bekerja dan membudayakan sikap lena dalam beluka. Tapi ayat kedua pula dia nyatakan sebab kerana kesibukan bekerja. Jadi saya rasa betul cikgu. Kenapa uh, ayat mengapa kena ada sebab? Okey hmm. betul ya. ayat mengapa kena ada sebabnya. Nampaknya uh, mereka dah memahami ya cara nak membina ayat mengapa. Ya? Hmm, okay, bagus kita, semua. Ha, kita lihat pula kepada ayat cadangan. Okay, siapa yang nak bina ayat cadangan pula? Arsen. Saya nak cuba boleh okay, cuba? Okey boleh Arsen. Baik Cikgu. Ayat saya ni. Oleh itu kita perlulah mengubah cara hidup dengan menyantuni jiran. Betul tak Cikgu? Mm -hmm. okay. Ayatnya ringkas okay, ayatnya di situ. Ayatnya ringkas ya. Ada tak lagi nak berikan ayat yang lain pula? Ilhan. Uh, cikgu, cikgu tolong dengarkan ayat saya ni boleh? Uh, okay, Okey, boleh. Saya dengar Kak Ilhan. Bacakan. Okey. Uh, bagi mengatasi masalah yang semakin rumit ini, kita sebagai rakyat Malaysia perlulah mengubah cara hidup yang telah sekian lama mendasari kehidupan kita mm, dengan menyantuni jiran pada setiap masa. Hmm. Okey, panjang juga ya. Ya. Yeah. Uh, ayat Ilhan ni ya. Okey. Okey raja. Ha raja. Saya nampak kat raja kat tangan. Raja. Raja, raja nak tambah ke raja? Uh, kalau saya, Cikgu, saya pun bina ayat macam Arsen sebab bagi saya ayat ilhan tu panas sangat okay, <laughs> Ya. Okey, maaf ya Ilhan kalau saya pun sebenarnya wani, uh -huh. saya pilih ayat yang dibina oleh Arsen ya. Oh. Ha, walaupun ayat ni nampaknya ringkas tetapi dah menjelaskan maksud yang betullah ayat uh -huh. tentang apa yang kita nak bina ni, cadangan kita ni. Oleh itu, kita perlulah mengubah cara hidup dengan menyantuni jiran. Lagipun, kita kena ingat ya, jumlah patah perkataan kita antara 70 hingga 75 saja, Wani. Ya? Betul. Kalau kita dah bina ayat mengapa tadi dah agak panjang. Uh -huh. Jadi, kita kena ayat cadangan ni kita bina lebih ringkaslah. Ya? Uh -huh. Okey, seterusnya ayat simpul pula, Wani. Ya? Maksudnya, Wani. Ilhan tak boleh keluarkan semua idea. ya. Kena simpan dulu, bawa bertenang, bawa bersabar. Ya, Ilhan? Nah, ya. Ha? <laughs> Okey, seterusnya. Okay. Terus pula pada ayat <laughs> simpul. Okay, siapa yang siapa? Okey, Marsha angkat dah cikgu nampak ya. Marsha, kan? silakan. Ah, uh, cikgu ayat simpul saya uh, jelaslah masyarakat perlu ah uh, menyertai aktiviti kejiranan agar dapat mempererat hubungan kejiranan yang semakin renggang. Okey, hmm. kita nampak tak? Okey, okay. Marsha sila letak uh, uh. kertas itu di tengah-tengah kamera. Teng -tengah. Okey, ke belakang sikit. Uh. Okey. Okey nampak kita tak nampak jawapan ni cikgu. Ya? <laughs> oh, Okey. Okay. okay, Tapi rasanya betul tak cikgu lepas kita dengar jawapan Marsha tadi? Okey tak apa nanti tu saya nak tengok pula jawapan uh, uh, yang kedua tengok Ilhan, Ilhan. dah angkat tangan pula oh, okay. Ilhan. Okey mari kita dengarkan Ilhan. Saya nak cuba saya nak cuba. Okey cuba Ilhan. Okey ini ni saya punya. Okey. Dan ni kita nampak uh, tak cik... wah ni? Nampak. Okey Ilhan atas okay. sikit. Alright. Jelaslah semua pihak perlu menyertai aktiviti kejiranan Seperti gotong royong dan rumah terbuka Agar hubungan kejiranan dapat dieratkan hmm. Hmm, Sebenarnya Wani, saya nak minta Wani yang pilihkan oh, Mana yes, satu sama ada ayat yang dibina oleh Masha Ataupun yeah. ayat yang dibina oleh Ilhan ya Tapi kita tak berapa jelas ya nampak ayat yeah. yang dibina oleh masya tu tadi mm -mm. Okey apalah ayat. Sebenarnya kalau kita lihat Wani ya Ayat yang dibina oleh Masha tu lebih tepat tau. Oh. Kerana ayat Ilhan ni, Ilhan memasukkan contoh lagi. Cikgu dah kata jangan masukkan contoh ya dalam ayat simpul. Okey, cuba Ilhan tunjuk ha. sekali lagi jawapan Ilhan. Nak tengok hmm. contoh apa yang Ilhan masukkan. Mana yang perlu dibuang tu cikgu? Ayat Ilhan masukkan tu, gotong royong dan rumah terbuka. Sedangkan hmm. itu ialah isi nanti dalam karangan nanti. Itu sudah menjadi isi. Jadi isi jangan masukkan dalam pendahuluan ya. Maksudnya kita berhenti sampai sebelum seperti itu kan cikgu. Ah ya. Yeah. Ataupun kita jangan masukkan gotong-royong dan rumah terbuka tu kita tak masukkan. Okay. Kita lihat macam ayat Masyar bina ni. Ya. Macam nyatakan ayat simple tu ada pihak apa? Ada harapan dan juga ada cadangan. Inilah yeah. ayat simple yang lebih tepat ya. Mm -hmm. Okey, jadi kalau kita lihat ni Wan ya, kita dah dapat menghasilkan lima ayat menggunakan teknik timcas si Wan ni. Ya? Okey, tadi ada sesiapa nak tanya soalan? Arsen? Okey, Arsen. Ya, Saya nak tanya cikgu. Okey, boleh boleh. Boleh Arison. ke? Boleh ke kita nak guna perkataan kesimpulannya dalam ayat simpul ni? Okey, hmm. Arison tanya. Boleh tak kita nak gunakan kesimpulan ya, dalam ayat simpul? Mm, -mm. Okey, Arsan ya, kalau kesimpulan, kita hanya gunakan dalam perenggan penutup sahaja. Uh -huh. Kalau untuk simpul yang pada bahagian pendahuluan, kita gunakanlah perkataan seperti jelaslah oleh itu ya. Jadi yeah. kesimpulan itu hanya dalam perenggan penutup sahaja. Penutup ya. dan satu-satunya kesimpulan nah, di situ. Yeah. Okey, baik cikgu. Nampaknya kita dah sama-sama tengok apa itu tim cas dan cara untuk menggunakannya dalam pendahuluan kita. Dan sekarang ni cikgu kita nak berehat seketika. Okay, dan anda langit. di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama saya Wani Carey dalam sukses SPM 2021 bersama dengan Cikgu Nur Azrina Muhammad dari SMK Damansara Utama Petaling Jaya Selangor dan enam murid dari dua sekolah yang berbeza untuk subjek Bahasa Melayu kita hari ini. Jadi jom kita nak sambung dengan bahagian terakhir kita ni Cikgu untuk hari ini. persilakan. Okey, tadi kita dah bina ayat-ayat. Jadi kita dah bentuklah pendahuluan ya. Okey, kita lihat dulu pendahuluan jenis peribahasa ya. Cikgu nak minta seorang tolong bacakan yang pada luar jenis peribahasa ni. Akilah. Okay, akilah. Amalkan terlupa. bagi mengukuhkan semangat kejiranan supaya dapat melahirkan masyarakat yang berharmoni di Malaysia. Di Malaysia, hubungan sesama jiran didapati semakin renggang terutamanya di bandar-bandar. Hal ini dikatakan demikian kerana kesibukan kerja menjadikan hilangnya ukuhah yang utuh dan ampuh antara jiran sehingga membudayakan hidup bagai enau dalam beluka melepaskan pucuk masing-masing. Oleh itu, kita perlu mengubah cara hidup dengan menyantuni jiran. Jelaslah masyarakat perlu menyertai aktiviti kejiranan agar dapat mempererat hubungan sesama jiran. Okey, inilah pendahuluan contoh ya, pendahuluan yang lengkap mani ya. Uh -huh. Pendahuluan jenis peribahasa ya. Okey, kita lihat pula lah pendahuluan yang kedua iaitu pendahuluan jenis definisi. Kalau pendahuluan jenis definisi tadi kita nyatakan definisi dia dululah. Lebih dahulu ya. mm -hmm. Nak minta seorang lagi lah kot. Bacakan ya Pendaluan jenis Definisi ni okay, Siapa boleh bacakan Raja hey, okay, Raja okay. Jiran ialah Orang yang tinggal Di sekeliling rumah Iaitu di sebelah Di hadapan Dan juga di belakang rumah kita Sekiranya tinggal Di satu taman Atau di sebuah kampung Yang sama Mereka akan dikenali Sebagai jiran tetangga kita Di bandar-bandar Hubungan Sesama jiran Didapati semakin renggang Kesibukan kerja menjadikan hilangnya kuah antara jiran sehingga membudayakan hidup bagi enau dalam buka, melepaskan bucuk masing-masing. Oleh itu, kita perlu mengubah cari hidup dengan menyatuni jiran. Jelaslah masyarakat perlu menyertai aktiviti kejiranan agar dapat mempererat hubungan sesama jiran. Okey, ini inilah penaluan jenis definisi. Sebenarnya Wan ni kalau kita tengok tadi ya, penaluan jenis peribahasa, penaluan jenis definisi dan cikgu tunjukkan satu lagi lah ya, penaluan jenis pendapat hanya berubah mengikut ayat temanya wani ya mudah kan sebenarnya ya sebab tu cikgu warnakan warna biru ya ha ini merupakan ayat tema dan juga apa jenis pendahuluannya ya yang lain kita boleh gunakan ayat yang sama sahaja wani ya kita lihat dengan menggunakan teknik timcas ya, wani ya uh -huh. kita dapat membina bukan sahaja satu wani kan bukan dua ya. tapi tiga jenis pendahuluan ya sebab itulah wani sebenarnya menulis pendahuluan ni sangat mudah Asalkan kita ada teknik-teknik yang tertentu ya. Dengan menggunakan teknik timcas ni kita dapat membina pendahuluan yang lengkap dan jumlah perkataannya pun masih dalam lingkungan 70 hingga 75 patah perkataan mani ya. ya. Itu cikgu harap murid-murid selepas ni awak bolehlah gunakan teknik timcas ya apabila awak menulis pendahuluan karangan. Ya. Supaya awak tidak mengambil masa yang lama apabila nak menulis karangan awak ya. Hmm. Okey. Terusnya Okey cikgu nak berikan Pesanan saya lah Okey ya. Okey apabila kita nak menulis pendahuluan ni ya Okey kita pastikan lah Ini cikgu dah cakap banyak kali tadi ya Jangan masukkan isi dalam pendahuluan Sangat penting Jangan masukkan isi dalam pendahuluan ya Pengolahan Pengolahan juga perlu sesuai ya dengan Arahan dan juga kehendak soalan Okay, begitu juga gaya bahasa Wak Ni ya. Apabila kita menulis, kita perlulah gunakan kosa kata yang jelas, kosa kata yang sesuai dan juga tepat dengan penulisan karangan awak ya. Uh -huh. Akhir sekali, kalau untuk pendahuluan karangan, jumlah perkataan mesti ya antara 70 Hingga 75 patah perkataan ya Wani ya. Uh -huh. Kerana sekarang ni kalau kita lebih daripada 500 patah perkataan karangan kita sukar untuk mendapat karangan cemerlang. Mm uh -huh. Kerana kita dah tak ada bahagian kesimpulan Wani ya. Yeah. Okay, jadi kita kena ikutlah ya uh, arahan yang telah ditetapkan ya. Okey, baiklah Wani ya nampaknya kita dah belajar ya. Cara yeah. nak menulis pendahuluan ya. Okey, jadi cikgu nak mintalah seorang boleh bagikan rumusan. Apakah uh, pembelajaran kita ya, pada hari ini ya. Okay, seorang murid sila wakilkan ke semua untuk membuat rumusan. Silakan Arison. Saya boleh cikgu Jadi cikgu Rumusan saya pada hari ini Saya dapat belajar teknik Timcas Yang memang sangat senang Kita kena ambil dari Petikan je Dan yang kedua Saya dapat belajar teknik Yang memang lengkap lah Untuk pembinaan pendahuluan Ya yeah. Okey Wani ya Maksudnya, Terima kasih Harrison Okey kita dah belajar Bagaimana cara Menggunakan Teknik timcas ya Wani ya mm -hmm. Okey jadi cikgu harap Kita boleh aplikasi lah Wani ya mm -hmm. Teknik timcas ni dalam ya Pendahuluan larangan kita ya. Okey akhir kata ya dari saya ya Wani ya. Mhm. Uh -huh. Okey, pendahuluan cemerlang amalkan tim cas. Okey, ya Ilhan ya. Ilhan, Ilhan jawab, seorang ya. je uh, jawab. Ilhan seorang je jawab. Okey, pendahuluan okay. karangan amalkan. Sekali lagi cikgu, kita okay. minta semua murid untuk sedia. Okey, okay. kali ni semua ya. <laughs> Okey. Okey. Okey, pendahuluan cemerlang amalkan Tindas okay. Yeah. Okay Bagus semua murid-murid kita hari ini Jadi di sini Wan ingin mengambil peluang Untuk mengucapkan terima kasih Sekali lagi kepada Cikgu Nur Azrina Muhammad Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Damansara Utama Petaling Jaya Selangor Atas uh, semua ilmu dan impu Yang diberikan hari ini Termasuk dengan teknik Menjawab sekali Dan terima kasih Wan ucapkan kepada Victor Ilhan Luliana Nur Aiman Arson Mark Dan juga Marsha Kak Wan ni doakan Agaran anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang untuk kertas bahasa Melayu ini dan buatlah guru dan ibu bapa anda bangga dengan kejayaan anda. Okey? Alright, jadi sekian sahaja dari saya Wani Keri untuk subjek hari ini bahasa Melayu. Kita jumpa lagi pada episod akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Bye bye. Dide TV KPM